هذا بيت، إني روما، إني روما، بقى إني مسجد، هذا مسجد، إني مسجد، بقى إني بنتو، هذا بنتو، هذا باب وهذا بنتو. Yang mana? Hewan-hewan. Nih, ma hada. Kok ada masjidnya hewan-hewan? Iya. Kenapa? Ya, enggak apa-apa. Iya, yang mana? Yang ini. Man hada? Ayo dah. Man hada? Man. Man hada? Siapakah ini? Siapakah ini? Hada. Hada. Madrasatun. Madrasatun. Ini ayam badannya. Mudorasun. Madrasatun. Badannya apa ayam? Mudorasun. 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 Ini guru ayam. Yang ini guru. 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 Mahada. Mahada. Apakah ini? Apakah ini? Ada tikun. Ada tikun. Ini. Ini. Ayam jantan. Ayam jantan. Terus ini. Terus ini bi. Ma hada. Ada masjidun. Terus ini. Man. Ada kalbun. Ini an. Cing. Cing. Ini. Ahada kalbun. Apakah ini anjing? Bukan. Lah, hada kittun. Kittun. Ini kucing. Ini kucing. Hada khimarun. Ini apa? Keledai. Keledai. Ini. Hada khimarun. Apa? Wama hada. Dan apakah ini? Hada jamalun. Ini unta. Iya. Plus kuda bi. Ahada khimarun. Apakah ini keledai? Bukan. Lah, ada. Ada. Khison. Nun. Khisonun.